teman juga nuai. Sekarang aku nampak suangi ketal kepa video na di gimang na dalde yang a na simang na phone unbox kain sukonggen di gim na yan puja opor mtungora yan open box mana di gim na dal deliver kabagen aku kulini jogen mayon aba open box mana jogon mo di gim na simang ba nyang na ketaman gen dal video ko jol jol nyang mo bye bye. Dan video rekam tak kuja. Tak kamu. Tak tak. Masa sini saya mau ada mu. Ya. Ya. Terima kasih. Udah kata sini kau clean kan? Nampen mana nampen mana? Mai isik dulu mai isik dulu. Mai berak nak dulu mana? Ucap dulu. Kangen kepe. Mega. Kangen itu. Oh iya, aku mandi dulu ain. Apa cintu dong? Coba bos tu tak lupa cintu. Samsung S23 FE. Erak kah ini? Bukan sekarang cek cek kende. Oh ya. Phone ni bi. Mende nama suka ini mana mende suka ini macam tu lah. Ayo cik berat nak game. Tapi siapa je? Ja. Tak nak cuma. Apa yang tu? Yang agak sulit kamu kram cik Uno. Insya nanti. Hello, hello. Hello. Nama nama? Nama. Hello. Tak aku pilih juga. Bos tu mana? Bos mana? Bos dia mana? Kau cantik lah. Bos dia macam mana? Oh, besar. Mana mana? Wah, apa bandar ni? Sini kau macam. Kau apa? Bagus apa? Kau ini. Mau boleh ni boh, baik tak? Ya, saya bawa kura mara kijang. Saya bawa makin bah, ni cuma. Kibul mana? Kibul mana yang rumah? Kau nak kat sini? Samsung. Oh, macam, jok. Di pin mana? Di mana kibul? Adapter kau di mana? Kori dah glass mah? Di dalam masih on dia, on deh. Oper mana nama? Oper mana nama? Oper mana? Tahu puja na? Baita. 30 ke? 70, 80. Nah itu oper mana jauh deh? Oh. 70 na, 30 mana? 30. Olivier, okay. Tuh ni song nama kamu. Galaxy or Android device yang ini mo? Okay. Galaxy look na. Skip. Ina ponde kasua. Nasimang nagtatam. Ay, nuk gede. Nasimang sling ka mo. Jaman niya nuk mo. OTP yun siya na. Video ka miso ko. Dede. Yapon no. OTP. Dede. Chokpa hai. Ay, nuk na. Ay, nuk na. Miso ko ngayon jaman no. Gimana ya ponci tau, nak simang na video kami sokong gen, nak simang yang nak temen gen, nama awak nama jamo, dah ya noni kak gen, ya pono ni. Yang dah Samsung S23 FE punya kak. Ada nama ni kak, kamera yang kau pakai swing kan, gimang nak simang agak pono ni kan, simang ya pono ni tau kami sokong gen, nak simang yang nak temen gen. Kamera kak suah. Selamat naya. Pun kecam nak tiri nama ya. Padi tanah jemuk nak mana nak semua sokot kita. Yang mana? Suci mana?
clear one.